Mak masak apa? Masak tergoduk. Si kuduk. Tergoduk. Tu abang tumbuk apa? Okay. Dah hancur dah? Dah hancur dah. Tengok. Saya tengok abang. Memang pandai abang. Dah hancur. Okay. Lepas tu buat apa? Kacau. Okey. Tu boleh guna ni lah. Basuh je. Okey. Kita kacau dulu eh. Elok-elok, jangan tumpah. Wah, dah jadi dah bang Wan. Pegang bekas tu. Lepas ni kita buat apa bang? Bang, lepas ni buat apa?